Segala jasa budi, segala pengorbanan yang Cikgu Halimah tercurahkan bagi murid-murid khususnya, dan juga pengurusan pentadbiran khasnya di Sekolah Kebangsaan. Yang berusaha Puan Guru Besar Puan Latifah binti Mahi Yusof, Cikgu Zul PKM, Cikgu Rosli, ada Alhamdulillah Cikgu Rosli PKKU, Barisan Guru SK Bukit Teh. Kalau cakap banyak-banyak lagi, saya menangis dengan penuh besaran. Walaupun hari sebenarnya ada majlis hari raya peringkat sekolah, Alhamdulillah saya datang mengenang kasih dan sayangmu setulus pesanmu kepadaku. Engkau kan menunggu, andaikan kau datang kembali. Kami sayang cikgu. Jawaban apa yang kau adakah jalan yang kau temui untuk kita?